Baik, salam bahagia kepada anda peminat-peminat bola sepak tanah air Liga Super Malaysia 2021. Tumpuan kami bawakan ialah perlawanan di Stadium Bandaraya Pulau Pinang. Satu perlawanan yang penting untuk kedua-dua pasukan. Ah, masih lagi cuba dikejar, dapat di sana oleh David Da Silva. Suhaimi, Latif Suhaimi terlepas, whistle ditiupkan. Ah, Latif Suhaimi terperangkap dalam gerak pantas kesungguhan yang ditunjukkan oleh David Da Silva. Dan tarikan dalam kotak penalti, sepakan penalti untuk Terengganu FC. Mungkin Latif cuba untuk membiarkan bola tu keluar, eh? Tapi kita lihat keadaan Latif itu tadi. Ya, keadaan yang tidak patut dibuat oleh sebagai seorang pemain pertahanan. Latif Suhaimi terus saja pengesahan, kita lihat bersama di sini bagaimanakah ataupun ada rempuhan dari belakang, dan ini satu tamparan sudah pasti untuk Penang FC tuan rumah agak di awal perlawanan ini. Oh, dia mengacah lewat dan susulan Litak. Oh, kesempatan yang sekali lagi tidak dapat ataupun lebih tepat lagi gagal disempurnakan oleh David Da Silva. Tindakan yang baik juga daripada penjaga gol Penang FC. Ya, Sam Somerville, ya. Kita lihat bagaimana keadaan kurang bijak, ya, cara David Da Silva mengambil sepakan penalti itu. Ah, gol tandukan Azib Razovic. Hasil daripada asakan Hairi sebentar tadi dan susulan sepakan penjuru kedua. Kali ini lencongan keluar ditanduk oleh Azim Razovic Nafuzi Zain. Jelas sudah mula kelihatan lega sekarang ini. Tewas Samuel Somerville, bukan menerusi sepakan penalti. Tandukan daripada kapten pasukan Terengganu ini, Azim, memberikan Terengganu kelebihan 1-0 mendahului tuan rumah ketika ini, minit ke-25. Ya, belum lagi habis saya nak cakap pasal peluang Hairi tadi. Dan kita lihat bagaimana lonjakan yang cukup tinggi daripada Rizovic tadi, ya. Hantaran yang baik daripada Litak mencari target man. Dan kita lihat juga ada juga halangan daripada Faizal di situ, ya, untuk menghalang Sam Somerville tadi daripada beliau berjaya menepis. Sepakan jauh terus ke kawasan hadapan. Sentuhan yang baik, ada peluang gol. Sharidin Boboev, minit ke-40 setidak-tidaknya lewat separuh masa pertama ini. Penang FC berjaya mengikat kedudukan satu sama sekarang ini. Ini yang saya katakan tadi, ya, sedikit kealpaan yang dilakukan oleh pemain-pemain pertahanan Terengganu akan dihukum. Kerana kita lihat bagaimana tiga pemain ini, hanya tiga pemain memerlukan untuk satu gol untuk pasukan Penang. Kita lihat hantaran jauh tinggi daripada Rafael mencari target man mereka, itu Casagrande. Dan kita lihat macam mana setting play yang dibuat oleh Casagrande tadi. Rafael Victor di sana, Casagrande ketinggian, tandukan, gol! Oh, kebangkitan Penang FC di Stadium Bandaraya. Bermain dengan 10 orang. Latif Suhaimi dilayangkan kad merah, sedikit rombakan di sana sini berjaya dilakukan, dan Casagrande satu lagi gol meletakkan Penang FC pula berada di depan 2-1 mendahului Terengganu, Ahmad Syarul. Ya, ini yang saya katakan tadi, kan, bagaimana pemain-pemain senior pasukan Penang, eh, menggunakan pengalaman, menggunakan kemahiran mereka. Dan kita lihat bagaimana peranan yang dimainkan oleh Hendrik Casagrande, ya. Kita lihat bagaimana target man digunakan seperti biasa. Possession dirampas semula oleh pasukan Terengganu. Litak dengan lipatan ini, Rafael Victor memainkan peranan. Ada tampanan menidakkan percubaan yang nampak ke sasaran di sana. Sekali lagi Litak, satu build up. Ini pula lipatan yang kencang di sana. Kali kedua peluang ini cuba disambar. Ya, ini yang saya katakan tadi, ya, Litak adalah seorang pemain yang suka melakukan rembatan-rembatan daripada jarak jauh, daripada luar kotak penalti. Namun Terengganu masih lagi mengawal ke sebelah tepi. Arif Azilah cuba naik di tengah pula menerusi Habib Harun.
Dan juga di sini ada Muhammad Hafizal alias gol penyamaan berjaya juga. Au Penang FC dibolosi oleh Kuisan yang amat mengelirukan daripada Litak untuk mengubah kedudukan dua sama sekarang ini. Terengganu juga masih lagi berjuang. Sudah dua sama, perlawanan yang begitu dramatik ini nampaknya seperti akan berterusan sehingga ke whistle penamat. Ya, Habib pandai ya melihat kedudukan Hafizal yang kosong tanpa dicabar oleh siapa-siapa pun. Dan kita lihat bagaimana hantaran silang beliau ke dalam kotak penalti disambut baik. Truka memberi syarat mahukan perlawanan ini ditamatkan. Azmi Muslim clearance dan itu dia whistle panjang. Ini Muktamad menamatkan perlawanan di Stadium Bandaraya. Di antara Penang FC menentang Terengganu FC, pasukan di tangga ketiga dan keempat. Keputusan Muktamad, terima kasih kepada rakan pengulas Ahmad Syarul Azah dengan Muktamad di Stadium Bandaraya. Penang FC 2, Terengganu FC 2.